Hormat bunga sepasang. Gerak. Belakang, serang. Depan, menghindar. Belakang, serang. Depan, menghindar. Satu awal, satu gerak. Keras. Satu gerak. Mohon beteng. Beteng, satu song. Siap. Satu. Dua. Keras, keras, Steven. Kasihkan rasanya, terpapar. Tiga. Empat. Lima. Empat, itu terlepas, Steven. Satu kali. Balas. Satu. Dua. Tiga. Empat. Lansa. Keras. Lima. Balas. Balas. Satu. Keras. Dua. Tiga.